Tidak. This is not my level, bro. Ini series, bukan movie. Penjahat yang istimewa perlukan sesuatu yang lebih istimewa. Kuasa elemental. Bubble Boy kuasa 2. Panas dan sejuknya. Alamak, Kuali. Awak itu naik. Terang, Kuali. Terang. Itu tak mungkin. Bubble Boy. Blizzard. Allah. Mas, mawas. Ya, dan aku kembali. Bubble Boy Nova. Allah. Panggil bukan api. Boy kuasa 2. Tahap ketiga. Tapi nanti dia akan hilang ingatan lagi. Jangan risau, Yaya. Boboiboy nampak macam dalam kawalan. Ya, kami akan ajar kau, penyangak. Beli suka tembakan bombaku. Sekarang Nova, lemparan cakra Nova. Apa nak jadi ni? Tembak! Alam, ini je. Kau nak main sangat kan? Rasakan laser terkuat aku. Benteng salju. Perlahan barat. Lepas! Jom kita cari jalan keluar! Tu dia! Helikopter pengangkut! Itu serangan laser terkuat. Tak berkesan. Kami baru je panaskan badan. Kalau aku tak boleh serang kau, kawan kau pun jadilah. Boy. Berani
kau cuba serang kumaran anak lelaki Gopan? Weh, terbaliklah. Oh, Datuk Kai. Dia dah mula lupa dah. Jom, Nova. Serang tempat yang aku bekukan. Baik. Masa untuk bermain. Let's run. Robot aku! Tak boleh jadi. Mod roket! Masa untuk lari. Hah, kita kena keluar dari sini. Bersedia untuk melepas. Dalam 3, 2, 1. Melepas! Jangan nak lari. Pengangguk kuat! Kebenaran tak nak ikut sekali! Lubang tu, Kapten Apa? Kebenaran dah bebas! Siapa yang bawa mereka keluar? Kita dah selamat. Itu anak muda kebenaran! Senjata bergabung! Ayo, kita tamatkan dia, Blazer! Saksikanlah Spinner Barrage. Putaran panas dan beku. Jangan boboy. Ferry Ayah dengan Ying tak keluar lagi. Apa? Robot aku! Putar lagi! Putar! Itu korek boboiboy! Serang! Tingginya. Kita kena turun cepat! Hancurlah kau! Lari cepat! Cari tempat berlindung! Cukup dong, pisang. Kuasa di tanganmu. Terbaru dari Monster, kini di pasaran. Kumpulkan kesemuanya.